Saya dah dengan isteri saya dah 4 tahun dah saya merancang untuk menjual barang sebenarnya. Tapi saya tak ada idea. Sebab alhamdulillah memang tengah busy, memang shooting back to back, alhamdulillah rezeki Allah bagi. So bila kita shooting, kita bukan kerja office hour, kita kerja pagi balik pagi. So mati kutu, senang cerita mati kutu. So bila mati kutu, dia jadi penat. Macam apa aku nak buat lah, kan? So ramai bagi tahu macam, oh kena buat bisnes, kena ni semua. Kan, faham, memang faham maksud berlakon sampai bila kau berlakon, nama kau suam juga, apa benda semua kan. Faham, sumpah faham. Kan, cuma kita bisnes ni pun, thank you Zah, cuma bisnes ni kita tak boleh nak paksa. Kan, saya kalau bisnes, saya ada target saya sebenarnya. Kan, saya nak buka yang orang kata long term. Thank you so much. Saya nak buka long term. Tapi saya tak berapa sure lah nak buka apa. Thank you so much. Ada cadangan tak? Ni confirm bateri lepas ni confirm turun macam air ni. So tengah shooting kat luar. Saya dalam bilik. Saya tengah rehat sekejap. Sementara tunggu scene. Ya, saya. Waalaikumsalam. Bila nak datang Singapura? InsyaAllah bila ada keperluan saya datang. Bang, makan sekali kunyah berapa kali? 44 kali. Covid dia 44 kali. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Abang main gym kan? Jual lah protein. Protein. Ini semua lagi. So protein pun mana yang main gym dalam ni semua mesti tahulah. Protein ni banyak jenis. Ada yang favorite orang protein ni, ada yang favorite orang protein tu. Macam saya tengah pakai biotech. Biotech kot saya pakai. Isolate, iso whey protein saya tengah pakai. Tak adalah. Tak. Bukan saya. Minta tebing bukan saya. Minta tebing saya lah. Siapa lagi? Beraya kat mana? Beraya dekat tahun ni belah saya kot. Tahun lepas saya follow belah isteri saya angkat muar. Johor. So tahun ni belah saya lah. Belah saya kat mana? Kat mana nak? Rahsia. Waalaikumsalam. Ya, kerja. Macam saya cakap, kerja macam kami ni bukan office hour. Kerja macam kami ni, apa? Pagi-pagi balik pagi. Normal lah tu. Shooting orang punya orang. Biasa tu. Abang Lee bapak saya. Saya nama saya Adam. Daripada Indonesia. Hello, Rolia. Selain daripada bisnes protein, apa lagi? Apa lagi suggestion yang boleh saya jual? Setengah orang kata macam, oh jual lah, lelaki jual lah barang-barang kosmetik, biar apa ni, perempuan suka ni semua. Saya tak pandai lah. Sebab boleh je, macam wife saya memang nak buat lah. Memang itu nak buat brand dia sendiri, lip balm dia sendiri, apa benda semua. Tapi masa sumpah tak ada. Masa mencemburui. Sebab melainkan kalau kami ada staff kan, kami ada pekerja, kami ada orang-orang kuat kan. Macam saya dengan wife, kami bergerak berdua kan. Minyak, kita ada jual wangi nak tak? Apa wangi? Minyak wangi ke apa? Minyak wangi dah ramai lah pesaing. Maksud saya pesaing tu sebab kita dah ada macam-macam local brand, anak-anak Malaysia, anak-anak muda kan, yang menjual bagus alhamdulillah. Cuma bila nak selitkan minyak wangi, kena ada kelainan. Bisnes apa ni?
business gel rambut. Thank you, thank you so much bagi gift spray rambut, serum, toner. Kan betul, mainstream, sangat mainstream. Jual gurat, gula red sebab nama sweet kan. Ya tu, insyaAllah. Abang Adam dan wife semoga panjang umur di bulan Ramadan ni dan dipermudahkan rezeki. Amin. Saya doakan awak juga. Okay. Waalaikumsalam. Eh, macam artis tak? Saya bukan artis. Saya hanyalah kuli yang bekerja sebagai pelakon. Itu saja. Shooting. Bukan, bukan artis. Hacker, hacker. Hacker. Tambut juga tu. Apa benda ni? Itulah saya plan. Saya plan kalau contoh saya nak buat something lah dekat TT ni, kat TikTok ni. Maybe saya akan menjual yang mana-mana ada orang yang apa ingin menjual barang, ingin saya buat live ke apa. Saya dah habis sih. Alhamdulillah. Betul, saya akan buat. Saya akan buat tak lama lagi insya-Allah. Awak tu FaceTime dengan siapa? Awak FaceTime dengan siapa? Saya FaceTime dengan 364 orang sekarang ni. Oh, naik 365 orang. Dengan pelbagai orang. 371 dah. 371. Betul. Buat baju Melayu sendiri. Okey, jom. Okey. Buat baju Melayu ah. Buat baju Melayu. Dah. Buat baju Melayu sendiri. Modal kena besar. Kalau pasal baju Melayu, saya teringin sangat. Saya teringin sangat kalau boleh jadi Duta Jekyll. Betul, tak tipu. Sebab kalau dekat Jekyll pun, baju Melayu yang saya beli, masa time Bandar Tengah Sador, saya beli Hairul Hazlin punya, yang dulu punya dah. Hairul. Kan? Sebab dia punya ni luas. Tapi yang paling sesuai dengan saya, Jekyll, adalah Nabil Ahmad punya cutting. Sebab kami panjang kot, kami tinggi. Enggak lah. Thank you lah. So mana dia tahu tahun depan ke 2 tahun lagi ke kan, dia pun boleh dapat jadi Duta Jekyll. Barang-barang dah ambil. Barang dah ambil. Okay. Alright, thank you. Okay, thank you Oman. Allah. Sebab ni nak tak boleh mencari. Abang dah bercek barang ni. Tadi topi. Topi kat Fad. Tak ambil. Director kita Abang Osman Ali. Ulangkan. My voice dah lain dah sayang. Ya, kita pergi klinik. Kita pergi klinik terus. Doakan saya, mana tahu saya dapat. Saya dapat apa orang kata, jadi duta baju Melayu. Saya nak jekel. Saya nak jekel. Demand nak jekel. Saya sebagai isteri saya. Betul. Isteri kan ustazah. Sebab sebelum ada brand-brand lain, memang saya pakai jekel. Sebenarnya ada. Daripada kecil. Kan? Sebab dulu Jekyll kan top gila kan dulu. Sebab sekarang dah well known. Ada lagi tak? Ada lagi, minum. Banyak tak? Banyak lagi. Saya tipu. Saya tipu? Memang saya tipu. Ada lagi sikit je tinggal. Adalah. Tengok kata banyak. Banyak lagi lah. Cawan ni tak besar pun. Tengok. Saudi. Jatuh yang tak saya. Tempat yang simpan sebelah ni. Tapi tak cakap. Cik mencari macam ni. Apa macam mata? Satu. Dua. Tiga. Jom. Fans daripada Bidadari. Thank you so much. Tempat sisi dah ambil? Dah. Barang semua. Dah bercek, dah bercek, dah bercek barang. iPad. Itu baju apa?
Shooting. Okay. Okay. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Let's go. Tu beg siapa? Beg mana? Hitam tu. Beg tu memang ada kat situ. Yeah. Alhamdulillah. In case. Tak ada. Biar, tawar biar. Jom. Boleh, saya nak hitam tu sekejap. Alhamdulillah. Okay. Yeah. Thank you Aisyah. Okay. Sweet macam Arik tau. Lepas tu macam, kenapa tak siapa? Siapa kata tadi? Ayun kata Fak simple. Kenapa Fak tak bagi tahu selama ni? Aisyah dah, hari tu Aisyah lupa. Fak simpan, dia lupalah tu. Everyday korang busy kan? Thank you tau, okay. Thank you. Okay, jumpa esok. Okay. Sebab dia ha, so nak ambil, dapat antibiotik pun cukup lah. Dia dapat antibiotik, semua dah okey dah. Sendal dia tu penting. Itulah sebab hari tu pun masa Sweet pergi, dia tak bagi ubat antibiotik. Dia terus cucuk dekat dripping air. So tak, maksud abang Sin tadi. Oh, Sin tadi. Oh, itulah yang Sweet tahu kata scrap. Oh, scrap. So, yang Sweet tahu scrap. Dia tak kena linkkan balik dengan Lokman. Kenapa Lokman bengang kan? Lokman kan ada dendam sikit. Itulah. Lepas tu tadi Islam kata KIV. KIV pula. Okeylah. Thank you, Abang Man. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye. Pak. Esok pergi kita. Kunci kereta apa, Mai? Oh, kunci kereta. Mai ke? Kena pergi ke klinik je lah. Klinik je. Oh, thank you. Saya minta lambatkan kau datang. Semua esok rumah kan? Papa Raja. Ah, boleh. Okey. Bye tu. Bye. Ini hey, bye-bye semua. Bye, Kak Jah. Bye. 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 Nasi, Pak. Bye. Bye. Thank you, Pak. Good day. Anda pernah masuk Mimalen tak? Pernah. Saya pernah masuk Mimalen. Ya. Yeah. Saya syuting dekat Mimalen tahun 2014 tu. Tak boleh, kena end. Nak kena end lah. Saya nak pergi klinik. Sorry, nanti saya kena ban itu. Saya dah kena ban 2 kali tau dalam kereta. So, sorry.